Kubole berjanji, kubole merancang suatu perubahan dan pendirian. Kubole berusaha jika aku fahami. Kubole ubah keadaan. Cakap Faiz Pinal, saya boleh faham. Lepas segala yang awak lalui, mesti awak rasa terluka. Tak. Tak. Awak tak boleh faham. Awak tak boleh ubah apa yang saya rasa. Betul tu. Cuma awak yang boleh. Kau boleh berubah. Kau boleh betulkan, jadi lebih baik, tak perlu berlawan. Kau boleh berusaha, mulai malam ni. Kau boleh ubah keadaan.